Jangan kau pergi. Oi, mana kau? Tadi. Aduh. Aduh, aku gelek. Ada lagi, ada lagi. Watch out. Oh, tak kena. Suami dah semangat dah. Elmi, sekejap. Elmi. Apa? Tak nak aku kena roket. Spinning back dah. Atap eh. Hello, masak. Lari. Masak. Lari. Lagi. Berasap lah. Loh, nasib pakai ni eh. Pakai basuka. Pakai jantung ni. Hello, weapon lock is active. Pad, tak boleh. Aku jam, kena lock tu. Ya, aku pergi repair. Oh, dah. Okey dah. Cepat. Jom.